Dan pagi ini kita ingin bercakap juga tentang uh, misi kemanusiaan yang uh, mereka begitu aktif uh, secara aktif terlibat dan di talian pagi ini terima kasih kita ucapkan uh, kepada yang setia uh, penolong pesuruh jaya pertahanan awam Tuan Haji Abdul Wahab Haji Rahim yang uh, sempat berkongsikan masa bersama kami pagi ini Tuan visual tadi merupakan rutin uh, seharian ya untuk uh, anggota uh, APM kita mungkin Tuan boleh berikan sedikit pengenalan um, tentang misi kemanusiaan yang melibatkan Angkatan Pertanian Awam Malaysia ini? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya betul Zahir. Eh. Antara sebahagian daripada tugas yang kita laksanakan harian lah, itu antaranya dan uh, di samping itu uh, biar saya apa, ambil kesempatan ini untuk uh, sekali lagi menegaskan kepada uh, ramai lah, eh, untuk kita maklumkan, kita share kepada ramai. Bahawa APM dalam uh, cycle penugasan pengurusan pandemik COVID-19 ini dia ada lebih kurang dalam 10 penugasan yang dilaksanakan eh. pertamanya kita bertugas dekat uh, untuk uh, untuk apa program PIK eh pendaftaran PIC ataupun program pemvaksinan ni uh -huh. yang keduanya kita bertugas juga dekat P, uh, PPB pusat pemberian vaksin specifically lah eh bersama-sama dengan pelbagai agensi dekat situ yang yang ketiga kita bertugas seperti mana yang kita bincang minggu lepas tu specifically ya. untuk hide ataupun kawasan penugasan di hotspot hide lah. Uh -huh. Kemudian tu kita terus uh, dalam masa yang sama pasukan kami APM ni bertugas uh, pengurusan jenazah Covid-19 pintu masuk antarabangsa eh ya. di station-station kuarantin eh kemudian tu dekat pem pemberian wang ehsan uh, kematian sebenarnya untuk makluman semua apabila berlaku kematian alhamdulillah kerajaan bagi juga uh, wang wang isan, eh untuk waris-warislah. Nah, itu pun kita pun agihkan juga wang uh, uh, tersebut Kemudian mm -hmm. tu kita bertugas dekat PKPD And then kita buat bersama-sama dengan pelbagai agensi di sekatan jalan raya Kemudian tu kita bertugas bakul Bantuan bakul makanan Tidak berhenti dekat situ Tugas-tugas kita dekat lapangan tu sebenarnya kita extend Toward apa? Tugas-tugas kemanusiaan sebenarnya Tadi hakiki mm -hmm. nah, Yang kita nak bincang mungkin pada hari ni Beyond that lah Beyond daripada tugas-tugas tersebut lah Okey, tadi Tuan dah menerangkan berkenaan tugas hakiki peranan yang dimainkan oleh pihak APM khususnya dalam tempoh pandemik COVID-19, penugasan di HAID dan juga penugasan di pusat pemberian vaksin dan sebagainya. Jadi menyentuh berkenaan misi kemanusiaan yang dilaksanakan oleh APM itu sendiri. Mungkin Tuan sebagai muka dimah, mungkin boleh terangkan apa antara tugas-tugas ataupun peranan yang dilaksanakan dalam misi, -misi kemanusiaan yang dilaksanakan ini. Baik, baik. Terima kasih uh, Munawar. Eh. Alhamdulillah. Okay, uh, pengorbanan uh, uh, pasukan kita ni sama juga seperti pejuang-pejuang kita di Olimpik Tokyo sebenarnya. Sama saja. Kita berjuang, masih lagi momentum kita jaga. Dan no, even, even though penugasan 10 penugasan hakiki tadi, kita pun menerima juga eh, dia punya uh, apa namanya tadi uh, permohonan-permohonan daripada individu ataupun keluarga-keluarga yang memerlukan bantuan. Contoh dalam kes untuk uh, pergi ke pusat pembeksinan ya. mereka ini kadang-kadang mereka ini memerlukan satu dipanggil bantuan khusus eh contoh mereka tidak dapat bergerak jadi uh, permohonan itu uh, dipolesi juga oleh pejabat-pejabat uh, kita di lapangan mm -hmm. dan kita koordinasikan. Eh. Itu juga yang kita kembangkan. Kita punya apa? Kita punya penugasan. Kita hantar pasukan. Kita menggunakan kendaraan khusus. Kalau ambulan-ambulan, kalau kendaraan tertentu, kendaraan tertentu bawa kita punya stretcher dengan pasukan kita pastikan dia tu mendapat vaksin di pusat pemberian vaksin yang dikhususkan untuk mereka lah. Dan kemudian tu. Uh, uh, memastikan juga dos yang kedua tu orang yang sama tadi kita buat pola abalik dos yang kedua dia juga dapat mendapat treatment yang sama ya. eh bantuan yang sama daripada uh, daripada pasukan kami ini yang kita cakap tadi uh, tu ni lah sebenarnya extension of our service lah sebenarnya tugas hakiki kita bertugas kat PBB lepas tu mendaftarkan orang tetapi apabila berlaku eh dalam pendaftaran kita di lapangan tu kita tahu bahawa mereka memerlukan bantuan-bantuan khusus seperti ini dan kita extend kita punya kita punya pegawai dengan anggota kita untuk uh, degree of penugasan ke arah itu. Uh -huh. uh, Tuan sebut tentang extension ataupun penyambungan. Uh, berapa lama sebenarnya dijangka uh, dari segi penugasan uh, anggota di lapangan ini untuk tugas yang begitu banyak portfolio ni Tuan? Uh, saya uh, ini ini kelebihan alhamdulillah saya saya rezeki kita ni sebenarnya kita dipromosikan oleh dua pasukan eh, saya selalu uh, mengingatkan ya Uh, sebenarnya sebenarnya satu satu ni satu kelebihan kepada kami. Sebenarnya untuk kita bertugas selama lebih kurang dua tahun ini, se kita punya sustainability ataupun uh -huh. uh, kita boleh bertahan se sejauh, sejauh ini selama ini kenapa? Kita ada engagement of volunteer di dalam komponen yeah. volunteer lah. Uh -huh. So sebenarnya dalam uh, dalam kita punya pasukan uh, pertahanan awam ini kita punya komponen sukarelawan itu menyebabkan kita dapat bertugas sehingga sekarang sebenarnya ya. ataupun apa-apa tugas tambahan lagi yang diperlukan nanti okey kita ada pasukan pasukan apa pegawai, pegawai yang akan menguruskan mereka tetapi dilaksanakan tugas-tugas itu untuk tugas yang boleh kita gunakan sukarelawan tadi kita gunakan sukarelawan itu itu menyebabkan insyaallah ini tugas yang yang apa yang diminta kepada kita nanti untuk di extend tu insyaallah kita dapat laksanakan lah sebab kita punya himpunan sukarelawan kesukarelawan yang kita masih eh masih eager untuk bersama-sama kita tu masih ramailah Baik uh -huh. Tuan, apa antara faktor yang menyebabkan APM turut terpanggil untuk melaksanakan misi-misi kemanusiaan ini, apa antara inspirasi daripada pihak APM itu sendiri dan seperti Tuan nyatakan pelanjutan misi kemanusiaan ini akan dilaksanakan, jadi bagaimana dari segi kapasiti tenaga kerja itu sendiri? Baik, baik. Alhamdulillah. Oleh kerana pasukan kita ni kebanyakannya ataupun majoritinya dipromosikan oleh pasukan sukarelawan. Eh, pasukan sukarelawan ni datang daripada rakyat jelata lah. Daripada komuniti. Eh, daripada kat mana-mana pun promosi mereka. tempat kerja, orang kampung, all the things like that thing lah. lah. Uh -huh. Jadi sebenarnya jiwa pasukan ini adalah jiwa rakyat lah sebenarnya. Jadi mereka sangat menyelami, sangat memahami kehendak ataupun keperluan eh, tugas-tugas agensi. Apa yang mereka perlu buat. Jadi apabila mereka membentuk formasi pasukan, jadi mudah sangat untuk kami sebenarnya untuk bertugas atas perkara tersebut. Atas perkara. Sebab mereka mereka sendiri sebenarnya eh, diformasikan oleh nelayan, penduduk kampung, pegawai kerajaan. Formasi ini membentuk pasukan pertahanan awam apabila sahaja keperluan-keperluan itu to that extent degree-degree itu degree-nya di kampung degree-nya di di rumah panjang mereka sangat faham tugas uh, pertahanan awam tu patut sampai ke tahap itu ataupun patut dibuat begitu ah ha, itu yang yang sebenarnya inspirasi kita sebenarnya inspirasi daripada pasukan lah saya selalu apa selalu menyebut itu pasal uh, sekarang ni kita kita sedar bahawa Engagement of volunteers eh, dalam penugasan contoh dekat uh, yang kita buat sekarang ni mass uh, PBB lah PBB yang besar tu kita okay kalau kita menggunakan sahaja uh, pasukan pasukan regular ataupun kita punya existing system kita menggunakan all the regular mungkin kita tak boleh buat sebesar itu tetapi untuk tugas-tugas yang boleh digunakan sukarelawan eh sama ada sukarelawan tu tadi untuk penugasan pendaftaran Whatever lah penugasan-penugasan yang boleh kita engage sukarelawan mana mana kita boleh melaksanakan any kind of, of duty dalam bentuk mass dalam untuk besar. Ha, sebab kita telah menstrukturkan eh, kita punya sistem uh, penugasan kita tadi eh, dan itulah sebenarnya yang menjadi kekuatan ataupun uh, uh, apa apa yang ada dekat APM selama lama inilah. Mhm. Uh -huh. uh -huh. uh, tuan uh, seminggu lepas kita tanyakan juga uh, sebelum membantu masyarakat kita kena pastikan keselamatan uh, anggota dan pegawai juga uh, setakat ini bagaimana uh, mereka telah mendapat sekurang-kurangnya satu dos ataupun telah pun melengkapkan dos vaksin mereka untuk sebelum mereka uh, bertugas di lapangan? Dua dos sebenarnya. Semua anggota APM lebih kurang 10,000 orang yang bertugas hmm. di lapangan sekarang ini telah mendapat dua dos. Alhamdulillah. Dua dos lah, bukan hmm. satu. Dua dos. Alhamdulillah. Hmm. So, mereka telah mendapat dua dos. Uh, kemudiannya, uh, okey, Uh, uh, saya saya faham Jaleha bersama dengan kami terima kasih banyaklah eh anggota kita walaupun even kita dapat dua-dua dia juga telah ada yang positif ya eh. saya ingat dalam satu Malaysia ni kita positif mungkin uh, I think satu ser lebihlah numbers dia kontak dia banyak mana tapi masuk kita dalam dalam keadaan begitu pun ada risiko eh ya. ada risiko berlaku tetapi uh, alhamdulillah eh uh, mereka, mereka ini mereka-mereka yang positif dari segi kebajikannya kita kita memang telah telah have put ahead lah kita punya kita punya bagaimana kalau itu berlaku apa yang kita perlu buat itu telah laksanakan cuma kita nak bagi tahu okey insyaallah doa semua doa Zalihah dan dan Munawar bersama semua, semua tolong doakan terus supaya okey anggota kita yang ada dekat lapangan sebenarnya penugasan mereka ni macam kita maklumkan tadi dekat pintu masuk antarabangsa yang datang daripada luar negara ataupun mana-mana tempat yang mana mereka dibenarkan landing di Malaysia lah ya. itu pun kita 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 terdedah sebenarnya dengan tahap bahaya itu ya tak bahaya maksudnya kita tak tahu apa yang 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 mereka ni datang ni dengan dengan apa positif ke tidak kan uh -huh. mana dekat PKD sama dekat ward eh, pun sama eh, all the thing like that sebenarnya memang dari segi uh, pendedahan tu memang kita terdedah dengan lah tetapi itulah ada punya lumrah penugasan ataupun amanah yang kami harus laksanakan uh, tinggal lagi apa yang kita perlu buat sekarang ni okey uh, alhamdulillah eh uh, kita telah Uh, memastikan kesemua lebih kurang hampir 10,000 9,000 lebih 9,800 lebih anggota tersebut pegawai dan anggota dapat dua dos untuk penugasan lah sekarang oh. semua mereka dua dos lah Uh, awal dulu mungkin sebelum vaksin tu memang uh, tak ada, uh, tak, ada uh, tak ada apa suntikan tapi kita uh, laksanakan juga lah pasal penugasan tu mendahului vaksinlah uh, uh, uh. tuan uh, kita banyak bercakap tentang bagaimana kekuatan uh, mental emosional dalam melakukan tugas untuk petugas barisan hadapan kita uh, bagi anggota dan pegawai APM pula bagaimana sebab kita dapat lihat sendiri uh, tugas mereka secara fizikalnya sangat uh, taxing uh, memang me me memerlukan kekuatan fizikal um, ber ber berdiri dalam masa yang lama dalam nak makan pun dalam keadaan yang sangat terhad jadi keselesaan itu barangkali terpaksa kompromi juga lah untuk mereka melakukan tugas apa yang boleh dilakukan apa yang telah pun dilakukan oleh APM untuk memastikan anggota dan pegawai mereka tidak burn out tidak tidak ialah masih lagi boleh bertugas dalam apa juga keadaan sekalipun Okey, Alhamdulillah. Uh, terima kasih. Uh, pertamanya, doa-doa uh, daripada ni daripada semua Eh. Rakyat Malaysia, Alhamdulillah, teruskan doa tu untuk kami. Sebenarnya, okey, the way kita bertugas ini, apabila kita menggunakan kekuatan kita selama dua tahun ini, okey, untuk certain-certain area. Eh, contoh, kawasan-kawasan PKPD, pintu masuk antarabangsa, eh, uh, ataupun kawasan-kawasan uh, uh, zon merah lah, kami kelak zon merah lah Eh. Eh, itu kita kita akan menggunakan okay, maksimum penugasan anggota dekat kawasan itu okay, 14 hari. Betul eh. Dan hmm. kita akan buat rotation baliklah every 14 days eh. So another team ataupun another another apa troop tu akan masuk ataupun platoon tu masuk eh. So itu kita buat. Kawasan-kawasan yang lain pula mungkin uh, kita buat sebulan. Mana um, uh, lebih kurang 30 hari. Contoh di di QS eh hotel eh, QS Ila yang tu aman kita bagi. So kita buat berdasarkan kepada degree kemerbahayaan lah. Ha, itu untuk memastikan dia akan cycle. Tim-tim eh, ni akan akan dipusingkan. Eh. Dia punya pusingan tempat lah. So ada te tempat yang dia kritikal 14 hari eh? Mana ni dia kena pakai PPE Bawa semua segala ke kelepan, kelepan Sama ada bantuan makanan ke ataupun hmm. Membantu KKM untuk buat swab eh? hmm. oh, Itu menggunakan PPE lah Macam si apa, Zaliha maklum tadi lah Memang lah nak makan ke nak kencing ke nak apa Memang payah lah ya. dalam 4 hmm. jam ke 6 jam tu Memang saya faham saya dah melalui Pengalaman itu bersama-sama di peringkat awal hmm. Dan saya tahu subhanallah Memang hebat lah dia punya kekuatan mentalnya 14 hari kita kita dah study 14 days, yes, cukup. Walaupun dia masih lagi dipikir, tapi okay, you move to another another penugasan lah. Sekatan yeah. jalan raya, penugasan untuk bahagian bakul makanan. Eh. bagi, begitulah kita buat pusingan lah. Tetapi pasukan, reserve uh, pasukan sukarelawan kita ni masih ramai. Mm -hmm. Okay, ya. Yeah. Dalam satu hari, mereka ni lebih kurang 9,000 lebih bertugas. kita punya uh, sukarelawan yang masih lagi ingin menawarkan perkhidmatan mereka bertugas ni masih ramai. Uh, dan saya sebab tu uh, sampai ke sudah ni sampai ke hari ini insyaallah kita masih bertahan malah kita masih degrikan kita punya penugasan tu untuk turun macam tadi tadi. Okey katakanlah uh, apa uh, ada satu makcik tu melukan kita tu pergi kat rumah dia ambil dia untuk vaksin, uh, oleh selepas kita buat tadi kempen dia setuju uh, waris dia setuju kemudian tu waris dia mohon kita untuk okey bawa mak dia ataupun dia punya nilah kakak mm -hmm. dia ke uh, tempat vaksin nanti. Sampai itu kita boleh buat, -buat because kita punya pasukan sukarelawan yang kita masih tidak tugaskan tadi boleh melaksanakan kerja tersebutlah. Baik tuan, selain daripada cabaran ataupun risiko petugas ATM ini risiko dijangkiti oleh COVID-19 dan juga cabaran dari segi burnout itu tadi keseja kesejahteraan mental, apa lagi antara cabaran-cabaran lain yang perlu dilalui oleh anggota APM ini yang mungkin boleh diperbaiki untuk masa akan datang tuan baik banyak juga cabaran eh tapi kita bila dah banyak cabaran tu sampai kita tak dapat letakkan mana satu keutamaan cabaranlah <laughs> tapi cabaran paling besar pada kita ialah uh, ialah sentiasa sampai ke hari ini ialah rakyat uh, rakyat orang ramai, ramai lah eh ramai, ramai nak keluar kat kat apa kat jalan tu yeah. saya pun hmm. tak rasa tekilan jugaklah eh hmm. Ya yeah, tuan sudah pastinya usaha untuk kita memberikan kesedaran berkenaan risiko jangkitan dan juga risiko bahayanya COVID-19 ini akan diteruskan kepada masyarakat umum mungkin dalam ruang masa yang singkat ini tuan boleh tuan boleh kongsikan apa penghargaan kepada seluruh anggota APM yang bertugas dalam melaksanakan kerja hakiki mereka dan juga misi kemanusiaan khususnya dalam tempoh pandemik COVID-19 ini tuan Okay, terima kasih banyak menawar, Zara. Terima kasih banyak juga pada RTM kesempatan eh, sentiasa bagi kat kami. Sebenarnya sangat penting kesempatan ini untuk saya. Saya selalu kadang-kadang tu -kadang terlupa dalam kita bercakap pasal dia punya digerak penugasan apa semua itu. Sebenarnya pada kali ini kesempatan untuk saya supaya mudah-mudahan saya tak lupa lah eh, untuk anggota, pegawai dan anggota kita yang telah bertugas almost 2 years, 2 tahun dah hmm. bertugas. Eh. Alhamdulillah eh, saya mengucapkan tahniah, syabas, terima kasih, komitmen amanah, tanggungjawab yang tuan-tuan laksanakan subhanallah. Eh, menyebabkan Uh, kita bertugas uh, bersama agensi-agensi lain tu masih kita bertugas dalam momentum yang cantik, momentum yang baik, semangat yang tinggi. Setekomah uh, untuk kerja tersebut. Tahniah daripada saya eh, dan juga pimpinan-pimpinan APM dekat uh, ibu pejabat eh, di, kita di sini lah. Dan yang keduanya kepada rakyat, eh, saya masih meneruskan. Eh, kita saya, saya Pertamanya saya berterima kasih kepada tuan-tuan semua kerana mendoakan kami. Yang keduanya saya juga mendoakan tuan-tuan eh supaya tuan-tuan dilindungi oleh Allah Subhanahu taala dan dalam masa yang sama saya mohon tuan-tuan dan puan-puan berusaha eh bersama-sama dengan kami bersama-sama kita fokus eh serta faham bahawa pandemik Covid ni sangat bahaya sangat memerlukan kita tu berdisiplin tinggi sangat memerlukan kita untuk tidak eh, expose diri kita dalam dalam keadaan di mana kita nanti akan terdedah kepada pandemik Covid eh doa kita bersama-sama eh tolong eh saya mohon semua ramai kita lah bersama-sama lah sebab kami dua tahun dah buat kerja ni and then kami berharap supaya kerja ni pun seperti biasa berakhir awal yeah. dan untuk mengakhiri awal tu bersama-sama kita sebab kita nak hidup seperti biasa selepas right. ini insyaAllah Terima kasih Tuan kerana sudi meluangkan masa bersama kami pagi ini dan uh, juga uh, semoga terus berjaya uh, kepada Amin. Uh, semua pegawai juga anggota yang berada di lapangan. Amin. Itu tadi sempat terkongsikan banyak. bersama uh, Tuan Abdul Wahab Rahim, uh, Haji Rahim. Uh, Haji Rahim yang merupakan pengarah bahagian pengurusan bencana dan operasi uh, dari Angkatan Pertanah Awam Malaysia APM.